wanna hear. Kasak ka cantik ate. Cantik. Si cantik. Cantik lah kasak ate. Eh, muka macam yang mau madam juga cantik. Please lah. Oh, muka kasi cantik. Sebab nak ngasing-ngasing. Ngasing-ngasing nak ngasing cantik. Kasak cantik lah kau terkecik-kecik macam ya. Tegi macamnya, tegi-tegi, tegi-tegi macamnya. Kau suka cantik ate. Eh, cantik apa lagi ya? Mungkau cantik, ahlak kau bagus. Kau si perlu, ahlak kau si ngegi-ngegi macamnya. Kau nak perasan, muka kau si kena tu generation SNSD. Yona, si payah. Kau si cantik. Hati budi kau si cantik. Kau pun si cantik je muka apa. Eh, rasa cantik aku teh. Ha? Cantik? Kau suka cantik? Si cantik! Si cantik!